Sakit nih Bino. Penganiayaan ini. Ini jadi bukti nak. Wow. Ya Allah dah. Woi. Aduh. Apa? Pinter anak mama nyium mama ya. Cium lagi nak. Mama. Aduh. Cium lagi. Mama. Wah pinter anak mama. Pinter. Cium lagi. Wah cium. Pacak dah nyium. Cium lagi nak cium mama. Cium lagi nak, cium. Cium lagi. Cium lagi, mama. Nel macam kau ni. Geli aku. Dadah.